Saudara Nasional 7 diteruskan seperti biasa lintas langsung dari Sabah. Dia Sahlan telah bersedia dengan laporan penuh di RTM Kota Kinabalu. Silakan dia. Baik, terima kasih Zehra Zabri di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sabah memerlukan model insan yang mempunyai kepelbagaian dari segi kepakaran. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiq Haji Abdal berkata ia penting bagi menguruskan kewangan, kekayaan dan sumber ke arah melonjakan lagi pertumbuhan ekonomi negeri. Datuk Syafiq berkata pembangunan modal insan di Sabah seharusnya tidak hanya tertumpu dalam bidang kejuruteraan semata-mata, memandangkan negeri ini tidak hanya mempunyai sumber minyak dan gas, tetapi juga sektor lain termasuk makanan yang turut memerlukan kepakaran berkemahiran tinggi. Justeru beliau mahu syarikat berkaitan kerajaan seperti Petroleum Nasional Berhad, Petronas, mempelbagaikan lagi penajaan pendidikan yang tidak hanya memberi fokus kepada membangunkan modal insan dalam bidang kejuruteraan, tetapi juga perubatan teknikal dan teknologi nano untuk bidang nutrisi. Sabah merupakan sebuah negeri yang mempunyai kekayaan daripada dari segi minyak dan juga gas, dan kita yakin bahawa ini akan membolehkan untuk kita dapat membangunkan industri seperti gas dan minyak di peringkat negeri Sabah dengan adanya tenaga manusia yang mempunyai kepakaran dan kemahiran mereka. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan Majlis Penajaan Pendidikan dan Pembangunan Modal Insan Petronas 2019 di Kota Kinabalu. Dalam majlis ini, seramai 150 pelajar terpilih dari seluruh negeri menerima anugerah penajaan pendidikan. Penerimaan tajaan yang ditemui menyatakan untuk melakukan yang terbaik demi negara. Berusaha sehabis baik dan akan terus belajar sehingga mendapat keputusan yang terbaik dan insyaAllah boleh berjasa untuk Petronas selama beberapa tahun dan juga berbakti kepada negara Sabah sini. Untuk menjadi seorang jurutera kimia, dan saya berharap saya boleh buat sehabis baik dalam pelajaran saya, dan saya ingin berbudi membalas jasa saya dengan Petronas dan juga negara kita. Saya akan tunjukkan yang saya berhak untuk dapat tajaan tersebut, dan saya akan belajar bersungguh-sungguh untuk memenuhi permintaan yang diharapkan oleh Petronas dan juga negara. Seramai 28 daripada penerima itu terdiri pelajar lepasan sijil pelajar Malaysia yang menerima tajaan menerusi program penajaan pendidikan Petronas bagi mengikuti pengajian ijazah pertama di Universiti Teknologi Petronas serta beberapa universiti di luar negara. Tajaan turut diberikan kepada 69 pelajar Maktab Rendah Sains Semara di seluruh Sabah yang kurang bernasib baik menerusi program Budi Petronas dan 53 pelatih di pelbagai institusi teknikal di bawah program penajaan bantuan latihan institusi vokasi Nasional Petronas. Kerajaan kini melaksanakan dasar meluluskan pelan pembangunan DP dalam tempoh 24 jam sejurus menerima permohonan daripada agensi atau syarikat yang bercadang melaksanakan pembangunan di negeri ini. Timbalan Ketua Menteri Sabah Datuk Haji Jaujan Sembakong berkata bagaimanapun kelulusan permohonan hanya diberikan kepada agensi atau syarikat yang memenuhi syarat dan memenuhi prosedur operasi standard. Menurut Datuk Jaujan yang juga Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah, ia sejajar penyerahan kuasa kepada pihak berkuasa tempatan untuk meluluskan pelan pembangunan yang dicadang dibangunkan di sesebuah kawasan. Kalau dulu memohon syarikat-syarikat mengambil masa, ada yang sampai 10 tahun tidak lulus lagi. Ada yang dulu punya. So itu antara jadi isu bila kita kempen dulu sehingga kita jadi kerajaan development plan DP. Datuk Jaujan ditemui media selepas merasmikan jamuan raya dan majlis pecatana tapak bagi cadangan pembinaan pejabat daerah kecil Sukau di Tamu Pekan Sukau. Sementara itu, beliau berkata kerajaan negeri menerusi Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri akan mencadangkan pembangunan Pekan Baharu Sukau dimasukkan dalam rancangan Malaysia ke-12 supaya kawasan Dewan Undangan Negeri itu diangkat sebagai daerah kecil. Ia termasuk menyediakan tapak bagi cadangan pembinaan bangunan pejabat daerah kecil Sukau selain penyediaan kemudahan prasarana yang lengkap. Sukau dibahagikan kepada 80 mukim dan mempunyai 43 buah kampung dengan lebih 19,000 penduduk. Ketika ini, 16 buah kampung di Sukau di kawasan pesisiran pantai berada di bawah pentadbiran Majlis Perbandaran Sandakan dan selebihnya di bawah pentadbiran Majlis Daerah Kinabatangan.
Program jualan terus dari ladang JTDL, Anjuran Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farmer Sabah, merupakan usaha berterusan kerajaan dalam meningkatkan ekonomi berasaskan sektor pertanian. Di Sabah, program yang julung kalinya diadakan itu bukan sahaja meningkatkan pendapatan peserta ladang kontrak, malah membolehkan pengunjung membeli buah-buahan segar dan berkualiti dengan harga yang menarik. Sabah merupakan negeri keempat penganjuran program seumpamanya selepas Perak, Johor dan Pahang. Pembantu Menteri Pertanian dan Industri Makanan Dr. Daud Yusof berkata, program 3 hari yang berakhir hari ini itu juga mampu menjadi daya tarikan kepada pelancong. Katanya produk buah-buahan bukan sahaja segar, malah harganya lebih rendah antara 5 hingga 25% daripada pasaran luar. Selain membeli, pengunjung juga berpeluang menikmati buah-buahan segar yang ditawarkan. Dr. Daud memberitahu pemberita selepas menyampaikan sijil penyertaan kepada peserta program berkenaan di Pusat Beli Belah Imago, Kota Kinabalu. Seramai 49 peserta ladang kontrak menyertai program ini. Masalah bekalan air di Kampung Kayu Madang Serayong antara permasalahan yang dikenal pasti dalam program Kembara Jelajah 2 Ahli Parlimen P171 Sepanggar. Timbalan Menteri Dalam Negeri yang juga Ahli Parlimen Sepanggar Datuk Aziz Jaman berkata beliau akan mengambil perhatian terhadap masalah yang dihadapi kira-kira 200 penduduk kampung berkenaan sejak lebih 10 tahun lalu. Dato' Aziz berkata beliau akan memohon kerajaan negeri agar menyalurkan bekalan air bersih dengan kerjasama agensi terlibat untuk menyediakan kemudahan saluran paip ke kediaman penduduk kampung berkenaan. Beliau ditemui pemberita RTM dalam program Kembara Jelajah 2 Ahli Parlimen Sepanggar di kawasan Inanam dan Karambunai. Menurutnya, program berkenaan merupakan wadah terbaik setiap wakil rakyat meninjau kawasan masing-masing untuk mengetahui keperluan dan permasalahan rakyat untuk diambil tindakan sewajarnya. Menjadi moto dan tagline saya, pemimpin kena menjejaki rakyat. Kalau dulu mungkin pemimpin tunggu rakyat, sekarang ini moto atau tagline yang saya perkenalkan di kawasan Parlimen Sepanggar ini sekurang-kurangnya, saya mau pemimpin itu yang turun ke dalam kampung dan menjejaki rakyat. Dan ini kita akan teruskan insyaAllah. Dalam program Kembara Berkenaan, Dato' Aziz turut menyampaikan sumbangan berbentuk keperluan asas seperti peralatan elektrik dan alat suai raya serta membaik pulih rumah penduduk yang usang dan jalan raya kampung. Kembara Berkenaan mengunjungi 4 kampung iaitu Kampung Gudon, Unggun, Kayu Madang Sarayong dan Kampung Kobuni serta melawat Sekolah Kebangsaan Pomotodon dan Rumah Harapan Bakti Inanam. 3 buah keluarga yang ditimpa musibah kebakaran di Kampung Kauran Kerik Keningau mendapat perhatian daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Keningau. Berangan berupa keperluan harian, peralatan rumah dan dapur serta wang tunai itu disampaikan Pembantu Menteri Pembangunan Luar Bandar Rasinin Kautis. Ketika ditemui media, Rasinin yang juga Adun Liawan berkata pihaknya akan berusaha mencari jalan meringankan beban keluarga terbabit untuk menikmati kehidupan lebih selesa. Saya akan berusaha membantu bagaimana cara kita untuk membantu mangsa-mangsa rumah terbakar ini supaya mereka dapat menikmati kehidupan seperti sebelum ini. Sementara itu, keluarga yang ditemui menzahirkan terima kasih atas bantuan yang diberikan. Kami ucapkan terima kasih, ribuan terima kasih pada sesiapa yang membantu kami lah. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada sesiapa yang terlibat menderma mangsa kebakaran di Kampung Kauran Greg. Berbanyak-banyak terima kasih ya. Kalau boleh kami mohon rumah PPRT daripada YB dan bantuan yang lebih banyak lagi lah. Sebab kami sekarang langsung tiada apa-apa. Ketiga-tiga buah keluarga berkenaan kehilangan tempat tinggal dalam kebakaran yang berlaku pada 23 Jun lalu. 6 murid Sekolah Kebangsaan SK Mutiara Kota Kinabalu mengharumkan nama Malaysia di Persada Antarabangsa apabila memenangi pingat emas bagi kategori Children Small Group National and Folklore di Dance World Cup 2019 di Braga, Portugal baru-baru ini.
Mempertaruhkan tarian etnik Murut bertajuk Ragon berlatar belakangkan bambu, gabungan tarian kreatif, seragam dan ekspresi emosi sepanjang tarian dipersembahkan membolehkan mereka mengenepikan 8 peserta lain termasuk peserta tuan rumah Spanyol. Guru Besar SK Mutiara Budi Rahmat Suparno ketika ditemui media sejurus tiba di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu melahirkan rasa bangga atas pencapaian yang diraih. Perasaan tu sememangnya tidak dapat digambarkan, perasaan gembira dan teruja yang teramat sangat semasa pengumuman itu dibuat. Sebab saingan masa itu memang sengit. Ini experience baru lah untuk saya sebab ramai orang yang bila tengok dorang menari di luar tu kan, dorang pun terasa yang dorang punya usaha, dorang punya kecantikan tarian dorang semua. Kami kena panggil nama yang Malaysia menang. Kami semua nangis kan, guru-guru nangis semua. Oh, happy, gembira. Sebab dapat membanggakan Malaysia. Sementara itu, pembantu Menteri Perdagangan dan Perindustrian Azhar Dato' Haji Matusin yang menyambut ketibaan kumpulan ini berharap agar lebih ramai penaja tampil memberi sumbangan untuk membolehkan mereka menyertai seterusnya mempertahankan kejuaraan di Rome, Itali tahun depan. Jabatan dan agensi kerajaan yang berperanan menyediakan program dan bantuan kerajaan kepada rakyat disaran memperluas promosi dan penerangan bantuan terbabit kepada golongan sasar di kawasan luar bandar. Anggota Dewan Undangan Negeri Adun Apas, Datuk Nizam Abu Bakar Titingan berkata ia penting agar golongan sasar dapat memanfaatkan program dan bantuan yang disediakan untuk mereka. Sebenarnya kerajaan yang ada pada hari ini mempunyai banyak program untuk membela rakyat. Tetapi maklumat ini tidak sampai kepada rakyat khususnya yang berada di luar bandar. Beliau ditemui RTM selepas merasmikan program promosi pendaftaran AISuri dan AISaraan Anjuran Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP dan IKASIH Anjuran Majlis Perbandaran Tawau di Sekolah Kebangsaan SK Wakuba Tawau. Datuk Nizam turut memuji pendekatan Turun Padang KWSP dan NPT berkenaan dengan kerjasama Ketua Kampung Wakuba berkenaan kerana menjadi platform terbaik perkenal program disediakan kerajaan kepada rakyat. Sementara itu, penduduk kampung Wakuba turut menyambut baik program ini kerana belum mengetahui secara langsung berkenaan insentif yang disediakan pihak kerajaan. Ya, saya pernah terima surat AISuri tapi saya belum dapat mendaftarlah sebab saya tidak faham kan macam mana. Jadi bila saya dapat yang info yang ini, baru saya dapat faham. Tentang AISuri ini saya faham sudahlah. Lebih fahamlah syukur di sini sebab banyak paham AISuri. Sebelum ini memang pernah dengar tapi dianulah. Yang tapi belum pernah buat. Pekerja sebagai pekerja sendiri untuk peternakan ayam. Sekarang ini saya sudah tahu ada yang datang untuk sara hidup. Jadi saya mulai mendaftar baliklah. Turut hadir Ketua Perkhidmatan KWSP Tawau Zalinah Turusi. Hospital Wanita dan Kanak-kanak Sabah HWKKS sedia bekerjasama rapat dengan Persatuan Klef Bibir dan Lelangit Malaysia, KLEPAM, bagi memastikan lebih ramai kanak-kanak yang mengalami sumbing bibir dan lelangit dapat dibantu menjalani rawatan. Usaha itu penting bagi membolehkan kanak-kanak terbabit menjalani kehidupan sama seperti kanak-kanak lain. Pengarah HWKKS Dr. Tan Bee Huai berkata sumbing bibir dan lelangit bukan melibatkan penyakit dan tidak dikategorikan sebagai orang kurang upaya OKU. Menurut beliau, pembedahan melibatkan sumbing bibir boleh dilakukan ketika bayi berusia 3 bulan, manakala pembedahan bagi sumbing lelangit boleh dilakukan ketika bayi berusia antara 6 bulan hingga 1 tahun. Dr. Tan menyatakan demikian ketika berucap sempena Karnival Klef Kota Kinabalu 2019 di HWKKS Likas. Hari sama, pengerusi KLEPAM Zainal Azhar Ahmad. Sementara itu, Zainal Azhar berkata sumbing bibir terjadi anggaran 1 dalam 1,000 kelahiran, manakala sumbing lelangit pula anggaran 1 dalam 2,000 kelahiran. Katanya faktor genetik, kecacatan lain atau pengambilan ubat ketika ibu hamil dan jangkitan virus boleh menyumbang kepada berlakunya sumbing. Dalam majlis ini, KLEPAM menerima sumbangan RM18,000 daripada warga sekolah menengah SM St. Michael, Penampang bagi membantu pertubuhan itu membantu kanak-kanak sumbing bibir dan lelangit menjalani rawatan. Sumbangan itu diserahkan Pengetua Cemerlang SM St. Michael, Penampang Jennifer Asing kepada Zainal Azhar sambil disaksikan Dr. Tan Bee Huai. Baik, sekian berita dari Sabah pagi ini. Kembali bersama Zehra Zamri di Angkasa Puri. Silakan, Zehra.